Oh my god. Hey, lucky di mana ke? Masih, dah dua hari malam nasal ke? Ha? Oh, the goal. Mamas tu nutai dia. Oh, kata mamas lah kan luar suri atau kata man? Hey, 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 jar, hey, jar dulu. Baik, jar, jar. Oh. Kau nak pergi sekolah? Kiko. Hanya kan ada dulu. Wah, mana dia? Ini langgar mas nai. It's up mana ke? Nai jangan nai. Dur tadi. Macam mana di dora di sud kira dira mana di sana dosa. ये जा से तो बोरसा से कटा